Cartoon lah, Naruto lah. Okey, baik. Terima kasih. Okey, seperti yang Satu, tuan-puan jalani dua, pada hari sebelum ni, Ha? boleh tak saya minta tuan-puan Pempetisyen semua untuk test mic lagi sekali? Kita nak brief semula. Okey, semua Seperti hari tu senyum. yang tuan-puan Satu, berdiri, bab. dua. Dengan izinnya Arif, nama saya sekian-sekian, Pempetisyen ke berapa? Okay, kita boleh mulakan dengan Macam ni Pempetisyen kan? pertama, Okey, semua boleh? senyum. Satu, dua. Tapi tipu je. Pempetisyen pertama, boleh? Diri? Dengan izin Yang Arif, nama saya Teh Shu Hui, Pempetisyen pertama. Thank you. Nanti tuan-puan perlu keep on berdiri ya semasa mover tuan-puan usulkan tuan-puan. Faham ya? Okey, bila dah habis nanti yang Arif cakap dibenarkan untuk jubahkan diri sendiri. And then jubahkan diri tuan-puan sendiri. Kemudian baru lagi sekali, terima kasih yang Arif, baru duduk. Terima kasih, okey. Kita sambung dengan P2. Terima kasih. P3. P3? Dengan izin Yang Arif, saya Tan Hui Wen, Pempetisyen ketiga. Thank you. Petisyen keempat. Dengan izin Yang Arif, saya Muhammad Adam Sikri bin Saiful Bahri, Pempetisyen keempat. Okay, terima kasih. Petisyen kelima. Thank you. Petisyen keenam. Dengan izin Yang Arif, nama saya Kamaruddin bin Muhammad Yasin, Pempetisyen yang ke-6. Terima kasih tuan. Ketujuh. Dengan izin Yang Arif, nama saya Nusyafiqah Adira binti Tuan Abdul Aziz, Pempetisyen ketujuh. Terima kasih. So sekarang ni saya nak check mic untuk mover pula ya. Okey, kita mulakan dengan mover pertama. Good morning everyone, testing my mic. Okey, thank you puan, dengar jelas ya. Okey, mover dua. Hi, good morning everyone. Boleh dengar? Dengar jelas ya puan. Mover 3. Selamat pagi, boleh dengar? Okey, dengar jelas Kahwin tuan. dah. Mover 4. Hi everyone. Okay, tuan, dengar jelas. Mover 5. Jaga ujung. Hi everybody. Thank you puan, dengar jelas. Mover 6. Hello, selamat pagi. TV ni kau cakap. Mover 6, mover 7 jelas ya. Sampai tu. Okey, so far kita kekalkan dengan posisi masing-masing seperti ini. Diminta tuan-puan untuk tak tutup video lah semasa prosiding sedang berjalan sebentar lagi. Apa lagi? Okey, makluman puan, tuan-puan perlu mute video tuan-puan ya sehingga tiba giliran tuan-puan baru unmute ya. Diingatkan lagi sekali, Pempetisyen perlu menjubahkan diri sendiri ya tuan-puan. Tidak boleh master room. So kita akan mulakan pada sekitar pukul 9 pagi sebentar lagi ya. Apa-apa soalan boleh tanya. Mungkin ada apa-apa yang perlu disampaikan daripada majlis peguam. Izzat, yes I do. Good morning everyone. Congratulations in advance, I think it's in order. Firstly, I want to say is that when you prepare your draft order, I really would appreciate if you have it in 2 pages, right? When you do it 2 pages, there must be a flow. It cannot just say Tarikh in the first page and the second page just for signage. The movers, the petitioners as well, the movers, the relevant authorities will not sign your draft order. You must have the thing that it flows, affidavit, blah blah blah. Next page, that so and so be called to the bar. Dated, it's in the second page. Everybody, all the relevant authorities
then sent to me, and then followed up with the bar committee. So in that way, it will be a sequence, all right? And then please, petitioners, make sure your order is correct. It is not for your movers, your petitioners, or the relevant authorities to do amendment. Like, for example, date is missing. The young Arif's name is missing. It's not for us to fill it up. It's for you guys to fill it up. All right? Any questions on this? No? Thank you so much. Thank you, Encik Izzat. Okay, sama-sama Puan. Apa-apa yang perlu disampaikan daripada Masuk dan Mendaftaraikan Pempetisyen sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara di Mahkamah Tinggi Malaya secara sidang video. Dengan izinnya Arif, perbicaraan mahkamah pada hari ini dijalankan secara sidang video atas persetujuan semua pihak berikutan Perintah Kawalan Pergerakan. Hakim yang bersidang hari ini ialah Yang Arif Hakim Dato Ahmad Farid bin Wan Salleh. Seterusnya, mahkamah ingin mengingatkan semua pihak agar kekal di kedudukan masing-masing dan tidak menutup video walaupun setelah selesai giliran. Diminta kerjasama tuan-puan agar tidak melayari live streaming di YouTube berdekatan tuan-puan di dalam bilik yang sama semasa prosiding sedang berjalan kerana dikhawatiri akan mengganggu sistem rakaman audio. Dengan izinnya Arif, pempetisyen pertama, nombor pempetisyen WA 18-223-03-2021, Tai Shu Hui. Sila perkenalkan diri anda. Dengan izin Yang Arif, nama saya Tai Shu Hui, pempetisyen pertama. Persilakan Peguam pengusul. Dengan izin Yang Arif, nama saya Jenny Wong Siu Min, Peguam pengusul yang mewakili pempetisyen pertama, Tai Shu Hui pada hari ini. Bersama saya pada pagi ini adalah rakan-rakan bijaksana saya, Cik Naila Ilhani binti Syamsul Bari bagi pihak Peguam Negara, Cik Selwi anak perempuan Kanak Sabai bagi pihak Majlis Peguam Malaysia, dan Cik Josephine Tiu Yen bagi pihak Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur. Dengan izin Yang Arif, pohon untuk meneruskan prosiding ini dalam bahasa Inggeris. Dipersilakan. I'm obliged, Yang Arif. If I may introduce your petitioner Tai Shu Hui, who is also known as Janice. She was born on the 10th of April 1996 in Penang and is the youngest child to Mr. Tai Ching An and Madam Ong Bee Hyong. Your petitioner has an older brother, Tai Huang Chiat. Your petitioner completed her secondary education at Serious Scholar, Subang Jaya, and then pursued her A-levels at Sunway College. Your petitioner read law at Cardiff University and graduated in 2019. Thereafter, she pursued her bar professional training course and her master's in law in Cardiff University as well.
In November 2020, she was called to the Bar of England and Wales by the Honourable Society of Lincoln's Inn. Your petitioner commenced a pupillage in Mrs. S. Revenason under the tutelage of Mr. Chow Yen Long, where she was exposed to civil, commercial, and corporate litigation and closely guided by the lawyers of the firm. My Lord, on this special occasion, your petitioner would like to express her heartfelt gratitude to her parents and siblings for their unconditional love and endless support throughout this challenging journey. Your petitioner also appreciates and acknowledges the sacrifices her parents had made in order to provide her and her brother with the best education and the best things in life. Without them, she would not be where she is today. Secondly, your petitioner would also like to especially thank Mr. S. Raven and Mr. Chow Yen Long for giving her the opportunity to undertake her pupillage in Mrs. S. Revenason. She is also grateful for their patience in guiding and teaching her during her pupillage and is lucky to have such great mentors. Your petitioner would also like to record her gratitude to me. I take credit for this because I introduced her to Mr. S. Raven while she was seeking for pupillage placement. Because at the time, my firm has no vacancy. So for that, she will never forget my kindness. So next, your petitioner would like to thank all her colleagues, Siti Nur Amira, R. Sivagami, Daniel Hazizan, S. Devan, Farana Nisha, S. Naveen, and Mohan, who were there for her whenever she needed help and for making her pupillage a memorable one. Your petitioner is also thankful to her friends who are always there to support her in times of need and to celebrate her happy moments with her throughout the different seasons of her life. Special thanks to Daniel Fadawas, Lin Ng, Esther Kaur, Emily Chong, Sarah Lim, Swet Ting, and Emily Chua. She's also grateful to Chin Chun Long for his constant support and encouragement since law school. Last but not least, your petitioner would like to give thanks to all glory to God for always being faithful. Yang Arif, in closing, it is my respectful submission that your humble petitioner is fit and proper person to be called and admitted as advocate and solicitor of the High Court in Malaya. I also believe that your petitioner's papers are in order and that my learned friends have no objections to this petition. Negara. Dengan izin Yang Arif, Jabatan Peguam Negara telah dibantah Yang Arif. Izin Yang Arif, Majlis Peguam tiada bantahan. Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur. Dengan izin Yang Arif, Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur tiada bantahan. Terima kasih. Oleh itu, saya pohon agar pempetisyen diterima dan diterima masuk dan didaftarai T. Shu Hui sebagai seorang Peguam Cara dan Peguam Bela Mahkamah Tinggi Malaya. Oleh kerana saya diyakinkan bahawa semua kertas kausa adalah teratur dan oleh kerana pihak-pihak Peguam Negara, Majlis Peguam Malaysia dan Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur tidak mempunyai apa-apa bantahan terhadap petisyen ini, Mahkamah dengan ini membenarkan permohonan pempetisyen dan menerima masuk T. Shu Hui sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya dan memerintahkan nama T. Shu Hui dan penerimaannya didaftaraikan oleh pendaftar Mahkamah Tinggi Malaya. Terima kasih, Yang Arif. Dengan izin, saya pohon untuk pempetisyen menjubahkan dirinya sendiri. Dipersilakan. Terima kasih Yang Arif. Tanya. Dengan izin Yang Arif, pempetisyen kedua, nombor pempetisyen WA 1836303-2021, Hanis Adiba binti Halizan. Sila perkenalkan diri anda. Dengan izin Yang Arif, saya Hanis Adiba binti Halizan, pempetisyen kedua. Dipersilakan Peguam Pengusul. Dengan izin Yang Arif,
Nama saya Azimah binti Cik Mat. Saya adalah peguam pengusul yang mewakili pempetisyen kedua, Hanis Adiba binti Halizan pada hari ini. Rakan-rakan bijaksana saya yang masing-masing mewakili Jabatan Peguam Negara, Majlis Peguam dan Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur seperti mana yang telah diperkenalkan sebentar tadi. Dengan izin Yang Arif, Pempetisyen Hanis Adiba binti Halizan telah lahir pada 24 Februari 1997 di Kuala Lumpur dan juga merupakan anak sulung daripada dua adik-beradik kepada pasangan Encik Halizan bin Kasmoin dan Puan Albi binti Hashim. Pempetisyen telah mendapat pendidikan sekolah rendah di Sekolah Kebangsaan St. Mary. Setelah itu, pempetisyen telah mendapat pendidikan di Sekolah Menengah Sekolah Islam Adni pada tahun 2010 sehingga 2014. Pempetisyen mendapat kelulusan ijazah sarjana muda undang-undang daripada Universiti Islam Antarabangsa Malaysia UIAM. Pengajian selama 5 tahun setengah di UIAM telah memupuk minat pempetisyen untuk beramal dalam bidang guaman. Setelah menamatkan pengajian di UIAM, pempetisyen telah menjalani latihan dalam kamar di Tetuan Azimah Azalia di bawah tunjuk ada Puan Ainur Azalia binti Ayub yang juga merupakan Master Pempetisyen selama 9 bulan. Sepanjang tempoh itu, pempetisyen telah didedahkan dengan pelbagai ilmu berkaitan undang-undang dan meraih banyak pengalaman tentang realiti bidang guaman Yang Arif. Pada hari ini, pempetisyen ingin mengambil peluang untuk mengungkapkan jutaan terima kasih kepada ibu dan bapa pempetisyen kerana telah mendidik dan banyak memberi sokongan kepada pempetisyen dari aspek moral dan fizikal. Juga tidak dilupakan kepada saudara mara pempetisyen yang telah banyak memberi nasihat dan semangat kepada pempetisyen di pasang surut kehidupan pempetisyen. Pempetisyen juga ingin merakamkan penghargaan kepada para guru dan para pensyarah yang telah mengajar dan mendidik pempetisyen sehingga pempetisyen mampu untuk sampai ke tahap ini pada hari ini. Seterusnya, pempetisyen juga melafazkan kesyukuran kepada Master Pempetisyen Puan Ainur Azalia binti Ayub kerana telah memberi peluang dan ruang kepada pempetisyen untuk menimba pengalaman di bawah tunjuk ajar beliau. Tidak dilupakan kepada Cik Ayu yang sabar dan gigih dalam memberikan tunjuk ajar dan nasihat kepada pempetisyen yang sering terkhilaf. Tidak dilupakan juga kepada Puan Farhayu yang sanggup berkongsi ilmu dan pengalaman dalam mengendalikan kerja-kerja bidang guaman dan terima kasih atas segala kenangan berharga. Pempetisyen juga ingin merakamkan penghargaan kepada rakan-rakannya Syazana, Insyirah, Sofia, Farwiza, Diana, Izzah dan beberapa rakan yang lain dan sentiasa berada bersama-sama pempetisyen di kala suka dan duka dalam proses menimba ilmu dan dalam apa jua keadaan. Akhir sekali, pempetisyen ingin berterima kasih kepada Puan Azimah binti Cik Mat yang telah meluangkan masa untuk menjadi mover kepada pempetisyen hari ini. Yang Arif, saya percaya bahawa pempetisyen merupakan seorang yang layak untuk diterima masuk sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara di mahkamah yang mulia ini. Saya percaya juga bahawa segala kertas kausa adalah teratur dan rakan-rakan bijaksana saya yang mewakili Majlis Peguam Negara, Majlis Peguam dan Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur tidak mempunyai bantahan terhadap permohonan pada hari ini, Yang Arif. Peguam Negara. Dengan izin Yang Arif, Jabatan Peguam Negara tiada bantahan Yang Arif. Bank Malaysia. Izin Yang Arif, Malaysia, Majlis Peguam tiada bantahan. Kuasa Peguam Kuala Lumpur. Dengan izin Yang Arif, saya menyebut bagi pihak Jawatan Kuasa Peguam Selangor, mereka tiada bantahan. Selangor, okey. Ya. Mereka tiada bantahan. Selangor application ni, Selangor petition ni. Yes, Yang Arif. Mereka juga tiada bantahan terhadap permohonan ini. Terima kasih. Oleh kerana pihak-pihak tidak mempunyai apa-apa bantahan dan oleh kerana semua kertas kausa adalah teratur, Mahkamah dengan ini membenarkan permohonan pempetisyen dan menerima masuk Hanis Adiba binti Halizan sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya dan memerintahkan nama Hanis Adiba binti Halizan dan penerimaannya didaftaraikan oleh pendaftar Mahkamah Tinggi Malaya. Terima kasih Yang Arif.
Dengan izin Yang Arif, saya juga memohon kebenaran Mahkamah Yang Mulia ini untuk Pempetisyen menyarungkan jubahnya, Yang Arif. Dipersilakan. Terima kasih Yang Arif. Tania. Dengan izin Yang Arif, Pempetisyen ketiga, nombor Pempetisyen WA 18-369-03-2021, Tan Hui Wen. Sila perkenalkan diri anda. Dengan izin Yang Arif, saya Tan Hui Wen, Pempetisyen ketiga. Dipersilakan Peguam pengusul. Dengan izin Yang Arif, saya Mak Huan Pan, Peguam pengusul bagi pihak Pempetisyen ketiga, Cik Tan Hui Wen. Rakan-rakan saya yang bijaksana yang mewakili pihak yang berbahagia Peguam Negara Malaysia, Majlis Peguam Malaysia dan Jawatan Peguam Kuala Lumpur adalah seperti mana yang telah diperkenalkan sebentar tadi. Yang Arif, hari ini ditetapkan untuk pendengaran petisyen penerimaan masuk Pempetisyen Tan Hui Wen sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Dengan izin Yang Arif, Pempetisyen Cik Tan Hui Wen dilahirkan pada 31 Mei 1997 di Kuala Lumpur dan merupakan anak kedua daripada 3 adik-beradik kepada Encik Tan Sri An dan Puan Masuk. Sejak kecil, Pempetisyen menunjukkan minat yang mendalam terhadap membaca dan pidato, dan ini merupakan sebab Pempetisyen memilih bidang undang-undang sebagai kejayaannya. Pempetisyen telah mendapatkan pendidikan menengah di Sekolah Menengah Persendirian Chonghua, mendapat keputusan yang cemerlang di dalam SPM dan UEC. Pempetisyen kemudiannya dianugerahkan ijazah sarjana muda undang-undang kelas pertama daripada University of Reading apabila Pempetisyen melanjutkan pelajaran di United Kingdom. Setelah itu, Pempetisyen mengikuti kursus bar atau Bar Professional Training Course di Cardiff University, Wales. Pada tahun 2021, Pempetisyen telah didaftarkan di Bar England and Wales oleh Honourable Society of Lincoln's Inn. Setelah mendapatkan pengajarannya, Pempetisyen menjalankan latihan dalam kamarnya di Tuan Lee Hishamuddin Allen and Gladhill di bawah bimbingan dan tunjuk ajar pupil masternya iaitu Encik Nashrin Singh. Pempetisyen juga berpeluang untuk mendapatkan bimbingan dan tunjuk ajar daripada rakan-rakan kongsi firma yang lain iaitu Dato Mekin Nakani, Encik Stephen T dan Puan Crystal Wong. Sepanjang tempoh latihan dalam kamar, Pempetisyen telah didedahkan dengan selok-belok perundangan Malaysia dengan lebih mendalam. Pempetisyen memperoleh ilmu yang bermanfaat dan diberi peluang untuk mencabar diri sendiri di dalam mendepani pelbagai situasi dan cabaran. Pempetisyen amat menghargai segala ilmu dan pengalaman yang ditiba dan ingin mengucapkan terima kasih kepada mentor-mentornya kerana memberi peluang kepada Pempetisyen. Dalam pada ini, Pempetisyen ingin menzahirkan ucapan setinggi-tinggi penghargaan dan terima kasih kepada ibu bapanya, Encik Tan Sri An dan Puan Masuk atas sokongan, dorongan dan kasih sayang yang tidak pernah putus kepada Pempetisyen sehingga kini. Tidak lupa juga kepada adik-beradik Pempetisyen iaitu Tan Jioming dan Tan Xiao Wen serta ahli keluarganya yang lain. Pempetisyen mengakui bahawa tanpa kasih sayang, pengorbanan dan dorongan ibu bapa serta ahli keluarganya, Pempetisyen tidak mungkin berada di sini pada hari ini. Pempetisyen juga ingin mengucapkan terima kasih kepada warga Lee Hishamuddin dan Allen Gladhill atas peluang, tunjuk ajar dan bimbingan sepanjang tempoh latihan dalam kamarnya. Penghargaan khas diucapkan kepada rakan-rakan sekerja, Crystal Wong, Zeying, Chiong, Wai Fong, Zening, Anis dan Jai yang banyak memberi tunjuk ajar sepanjang tempoh latihan Pempetisyen.
kesemua pengajaran dan nasihat tidak akan dilupakan dan akan terus menjadi petunjuk pada Pempetisyen. Ribuan terima kasih juga diucapkan kepada guru-guru, pensyarah-pensyarah serta rakan-rakan seperjuangan yang banyak membantu petisyen secara langsung atau tidak langsung. Tidak dapat dinafikan. Amatlah banyak senarai ramai-ramai orang-orang yang terlibat dalam kejayaan Pempetisyen sehingga hari ini. Namun segala jasa, pengorbanan dan doa yang dicurahkan oleh mereka tidak akan dilupakan Pempetisyen. Yang Arif, saya percaya bahawa Pempetisyen adalah seorang yang layak untuk didaftaraikan sebagai seorang peguam Bela dan Peguam Cara bagi Mahkamah yang mulia ini. Saya juga percaya bahawa kesemua dokumen Pempetisyen adalah lengkap dan teratur. Saya percaya bahawa rakan-rakan saya yang bijaksana dari pihak Jabatan Peguam Negara, Majlis Peguam Malaysia dan Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur tidak mempunyai bantahan terhadap permohonan di sini. Peguam Negara. Dengan izin Arif, Jabatan Peguam Negara tiada bantahannya Arif. Terima kasih. Majlis Peguam. Dengan izin Yang Arif, Majlis Peguam tiada bantahan. Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur. Dengan izin Yang Arif, Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur tiada bantahan. Oleh kerana kertas-kertas adalah teratur, dan oleh kerana pihak-pihak yang berkenaan tidak mempunyai apa-apa bantahan terhadap petisyen ini, Mahkamah dengan ini membenarkan permohonan Pempetisyen dan menerima masuk Tan Hui Wen sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya dan juga memerintahkan nama Tan Hui Wen dan penerimaannya didaftaraikan oleh pendaftar Mahkamah Tinggi Malaya. Dengan izin Terima kasih, Ahmad. saya dengan ini memohon kebenaran agar Pempetisyen menjubahkan diri sendiri. Dipersilakan. Terima kasih Yang Arif. Ania. Terima kasih Yang Arif. Dengan izin Yang Arif, Pempetisyen keempat, nombor Pempetisyen WA 18-447-04-2021, Muhammad Adam Zikri bin Saiful Bakhri. Sila perkenalkan diri anda. Dengan izin Yang Arif, saya Muhammad Adam Zikri bin Saiful Bakhri, Pempetisyen keempat. Dipersilakan Peguam Pengusul. Dengan izin Yang Arif, saya Yap Yun Jan, Peguam Pengusul yang mewakili Pempetisyen keempat, iaitu Muhammad Adam Zikri bin Saiful Bakhri. Bersama saya adalah rakan-rakan bijaksana saya yang masing-masing mewakili pihak yang berkenaan, seperti mana yang diperkenalkan terlebih dahulu. Yang Arif, izinkan saya untuk meneruskan ucapan saya dalam bahasa Inggeris. Dipersilakan. May it please the court, my lord, allow me to begin by reading the background of the petitioner. The petitioner was born on 30th June 1995 in Taman Melawati, Selangor, and he was raised in Ampang, Selangor. The petitioner is the second of the 4 children to Encik Saiful Bakhri bin Zainal and Madam Joanne Pare. Your petitioner obtained his SPM from Mahat Tafiz Integrasi Dar Al-Hikmah in Ampang Utama. He then pursued his diploma in Sharia law and Islamic jurisprudence from the Islamic College University Islam Selangor, KUIS. He then furthered his studies at the International Islamic Institute Malaysia, IIUM, where he obtained his Bachelor of Laws with honours in 2021. Shortly after completing his studies, your petitioner began his pupillage at Mercers, Zain, Merga and Murad under the tutelage of Mr. Leong Chun Lim for 9 months in mainly civil litigations. My lord, in honour of this meaningful day, your petitioner would like to dedicate and record his highest thanks and appreciations to those who has constantly provided him with support and advice throughout his pupillage. Firstly, my lord, to the 2 persons without whom the petitioner would not be here today, his parents, Encik Saiful Bakhri bin Zainal and Madam Joanne Pare, for their constant prayers and support from the day he was born until today. Your petitioner was born
to be the smaller size of his siblings, but he has now grown into a big man with big responsibilities. In times of doubt and confusions, the constant, conditional, and unwavering love and support from the petitioner's parents has kept him steady on his path, which led him to where he stands today. Your petitioner's parents' only wish for him is that he's doing something that he will be proud of and something that he really loves. Not to be forgotten as well are the petitioner's beloved siblings, Mikhail Johari, Ahmad Yusli, and Lukman Ashley, where the petitioner extends his gratitude to them for always be there where he needed them, even if just for comforting words or just a shoulder to lean on. Your petitioner would also express his love and thanks to his extended family, all whom were nothing short of being supportive of the petitioner in his pursuit of laws and always providing him with comforting words and assistance in any shape or form they are able to, purely out of their love for him. The phrase, blood is thicker than water, my lord, is evident in the petitioner's family, who are always willing to go through leaps and bounds to be there for nothing but being a supporting family. In addition, my lord, your petitioner would humbly thank his pupil master, Mr. Leong Chun Lim, for all his guidance and for all the opportunity for him to practice in his chambers, for all the knowledge bestowed upon him and for all the invaluable experiences he has gained. Your petitioner will also extend his appreciation to all the lawyers and staff at Mercers Zain, Mega and Murad, specifically Mr. Alan Wong, Ms. Nurul Azurin Asin, Nash, Kaya, Kadi, Putri, and Elia for their constant guidance and advice throughout his pupillage, not to be forgotten as well as his fellow pupilmates, Azima, Shah, Haika, Tasha, Hafiza, Tika, and Dina, for being the most supportive pupilmates during the petitioner time as pupil with them. Your petitioner also wishes to thank his closest friend, Islan, Erman, Eka, Musle, Fira, Jay, Nadia, Akma, Wafa, Dana, Ifa, as well as Shamil for being the lighthouse that have guided the petitioner in the stormy seas of pursuing or becoming an advocate and solicitors. They have helped to keep alight the fire that burned the passion for the petitioner to brave through each and every challenge and hurdle the petitioner has faced in university as well as a pupil in chambers. The petitioner also extends his thanks to his lecturers and teachers who helped to set him on his path and for their effort in teaching and guiding him. Lastly, my lord, the petitioner also thanks any and everyone who has supported and assisted him in any way, shape, or form, and who were not specifically mentioned above. The petitioner does not forget all the efforts and countless people the petitioner has met in his life. Without them, the petitioner would not be here today on this very day. My lord, I believe that the petitioner is a fit and proper person to be admitted and enrolled as an advocate and solicitor of the High Court of Malaya. I also believe that the petitioner's course papers are in order and there are no objections from my learned friends from the Malaysian Bar, Kuala Lumpur Bar Committee, as well as the Attorney General Chambers. Peguam Negara. Dengan izin Yang Arif, Jabatan Peguam Negara tiada bantahan Yang Arif. Majlis Peguam. Tiada bantahan daripada Majlis Peguam. Kuasa Peguam KL. Dengan izin Yang Arif, Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur tiada bantahan. Oleh kerana pihak-pihak Peguam Negara, Majlis Peguam dan Jawatan Kuasa Peguam Negeri, Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur tidak mempunyai apa-apa bantahan terhadap petisyen ini, dan oleh kerana kertas-kertas kausa adalah teratur, maka Mahkamah dengan ini membenarkan permohonan Pempetisyen dan Menerima Masuk Muhammad Adam Zikri bin Saiful Bakhri sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya, dan juga memerintahkan nama Muhammad Adam Zikri bin Saiful Bakhri dan penerimaannya didaftaraikan oleh pendaftar Mahkamah Tinggi Malaya. Terima kasih. He can rule himself. Izinkan Yang Arif, izinkan saya memohon supaya Pempetisyen boleh menyalurkan jubah dengan diri sendiri. Dipersilakan.
Terima kasih Arif. Wassalamualaikum. Ya. Dengan izinnya Arif, Pempetisyen kelima, nombor pempetisyen WA 18-459-04-2021, Lin Yu Cheng. Sila perkenalkan diri anda. Dengan izin Yang Arif, saya Lin Yu Cheng, Pempetisyen kelima. Dipersilakan Peguam Pengusul. Dengan izin Yang Arif, saya Leong Pek Leng hadir bagi pihak Pempetisyen Lin Yu Cheng pada hari ini. Rakan-rakan bijaksana yang masing-masing mewakili yang berbahagia Peguam Negara Malaysia, Majlis Peguam Malaysia dan Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur yang telah pun diperkenalkan awal tadi. Dengan izin Yang Arif, saya ingin memohon kebenaran Yang Arif untuk meneruskan dalam bahasa Inggeris. Dipersilakan. Much obliged, my lord. I would like to say a few words about the petitioner Lin Yu Cheng, who is also known as Charlotte. She was born in Kuching 2 days shy of 1998 to her parents Mr. Lin Chung Liang and Madam Bong Ling Zi. After obtaining her UEC qualifications, she pursued law at University of Sheffield and graduated with second upper class honours. She was then admitted to the Bar of England and Wales at the Honourable Society of the Middle Temple in November 2020. After being called to the English bar, the petitioner then underwent her pupillage at Chow Kok Leong and Co. under the tutelage of my learned friend Dato James Chow. I asked Charlotte if law was really her first choice, and she very candidly told me that her interest is in design. Law was not her first choice. She still designs in her free time, and I hope I will not get her into trouble with her parents for what I am about to say next. Charlotte pursued law to assuage her parents' concern that she would at least be able to earn a decent living as a practicing lawyer, rather than to face the uncertainties of the creative world. The good news is that Charlotte has come to love the law, and I'm sure she will never be let down by it. I set out this small piece of information about Charlotte as it speaks volumes to me as to her character. She is a level-headed young woman who knows what priorities mean, and that is a very sound foundation for a lawyer. Charlotte would like to take this opportunity to record her gratitude to her parents, Mr. Lin and Madam Bong, to her brother, Lin Yu Xiang, her late paternal grandmother, Madam Huang Su Chin, her maternal grandparents, Bong Jin Kiet and Chai Nyuk Lien. Without their endless encouragement, love and support, the petitioner would not have achieved any milestones in her life. Now, no speech is complete without the petitioner thanking her pupil master, who in this case is my learned friend, Dato James Chow. While I'm skeptical, she assured me that James did provide her with guidance and advice throughout her pupillage. She would also like to thank her colleagues at Chow Kok Leong and Co. for shaping her to the person she is today. The petitioner thanks her friends for supporting her unconditionally throughout the journey called life, and to everyone that she had met during her pupillage, whom she said contributed to her wonderful experience. Of course, the petitioner thanked me for moving her call, but really it's a pupil master who owes me a big favor. I will end the speech with the petitioner's own words on her journey in reading law, which is, despite all the difficulties and challenges she faced, she never gave up. And she quoted Thomas Edison, "Our greatest weakness lies in giving up. The most certain way to succeed is always to try just one more time." She also knows that being an advocate and solicitor is an ongoing learning process and that the journey is not an easy one. Yet, Charlotte, again, in her own words, is ready to take it on. Yang Arif, saya percaya bahawa pempetisyen adalah seorang yang sesuai dan wajar untuk diterima masuk dan didaftarai sebagai seorang peguam Bela dan peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Saya juga percaya bahawa kertas kosa pempetisyen adalah teratur dan rakan-rakan bijaksana saya tidak mempunyai sebarang bantahan terhadap petisyen ini. Oleh yang demikian, saya memohon supaya pempetisyen diterima masuk dan didaftarai sebagai seorang peguam Bela dan peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Negara. Dengan izin Yang Arif, Jabatan Peguam Negara tiada bantahan Yang Arif. Majlis Peguam. Izin Yang Arif, Majlis Peguam tiada bantahan. Kuasa Peguam Kuala Lumpur. Dengan izin Yang Arif, Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur tiada bantahan. Terima kasih. Oleh sebab tidak ada bantahan daripada Jabatan Peguam Negara, Majlis Peguam dan juga Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur, dan oleh kerana semua kertas-kertas kausa adalah teratur, Mahkamah dengan ini membenarkan permohonan pempetisyen dan menerima masuk Lin Yu Chen
sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya dan memerintahkan nama Lin Yu Chen dan penerimaannya didaftarkan oleh pendaftar Mahkamah Tinggi Malaya. Terima kasih Yang Arif. Saya memohon kebenaran Yang Arif supaya pempetisyen menjubahkan dirinya sendiri. Dipersilakan. Terima kasih Yang Arif. Tania. Terima kasih Yang Arif. Dengan izin Yang Arif, Pempetisyen ke-6, nombor pempetisyen WA18-478-04-2021, Kamarudin bin Muhammad Yassin. Sila perkenalkan diri anda. Dengan izin Yang Arif, saya Kamarudin bin Muhammad Yassin, Pempetisyen nombor 6. Dipersilakan Peguam Pengusul. Dengan izin Yang Arif, saya Aftaran Singh, Peguam Pengusul yang mewakili Pempetisyen ke-6, Kamarudin bin Muhammad Yassin pada hari ini. Rakan-rakan bijaksana saya yang masing-masing mewakili Yang Berbahagia Peguam Negara Malaysia, Majlis Peguam Malaysia dan Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur yang telah pun diperkenalkan awal tadi. Dengan izin Yang Arif, saya ingin memohon kebenaran untuk meneruskan dalam bahasa Inggeris. Dipersilakan. Much obliged, my lord. Yang Arif, may I introduce the petitioner, Kamarudin bin Muhammad Yassin. The petitioner was born in Kota Baru, Kelantan on 23rd August 1959. He is the youngest son of the late Muhammad Yassin bin Abdullah and Siti Khatijah binti Sheikh Hussein. The petitioner had his secondary education in Maktab Sultan Ismail, Kota Baru, before continuing his tertiary education at Ismail College, Kota Baru, Kelantan in 1978. In March 1981, he had joined the civil service as an enforcement officer with the then Ministry of Domestic Trade, Cooperatives and Consumerism, now known as the Ministry of Domestic Trade and Consumer Affairs, and was initially posted to the Johor Bahru Enforcement Division branch as an enforcement officer. The petitioner was assigned to the prosecution unit and was involved in prosecuting cases in the Magistrates and Sessions Courts under the Copyright Act 1988, Trade Descriptions Act, Price Control Act 1946, Hire Purchase Act, Weight and Measures Act, and other consumer-related laws which came under the purview of the said ministry. With the rampant rise of pirated CDs and VCDs in Kuala Lumpur back in 2002, the petitioner, due to his vast experience, discipline, and dedication, was appointed as the head of the Intellectual Property Department and transferred to Kuala Lumpur to spearhead a special task force set up to tackle this issue. The petitioner's dedication, hard work, and his excellent leadership of the task force resulted in the drastic decline in piracy in Kuala Lumpur. The work of this special task force was replicated in other parts of the country, resulting in an overall decline of CD and VCD piracy in Malaysia. In spite of the petitioner's busy career, his ambitions did not stop there. The petitioner had gone on to pursue a law degree with UiTM Shah Alam and graduated with a law degree in 2003. In 2014, the petitioner was promoted to the position as Chief Enforcement Officer for the Petaling Jaya branch. And in 2019, after 38 years of dedicated service to the government, the petitioner retired from service. After a long and eventful career, one would expect the petitioner to enjoy his retirement. However, the petitioner, being the person he is, did not even take a single day off. He immediately, upon his retirement, decided to embark on his next chapter in his life the day after his retirement. Having always desired to pursue a second career in law, the petitioner continued his education in law to undertake the bar vocational course at UiTM, and where he obtained the LLB honours in 2021. The petitioner immediately began his pupillage at MSS Jasdev Chambers under the tutelage of his master, Mr. Jasdev Singh Gill.
Despite being a pupil in Chambers, the role and responsibilities far exceeded what was expected of him. The petitioner continued to rely on his vast experience and background to deal with the enforcement of intellectual property rights, handling both civil and criminal matters. He also assisted in a landmark intellectual property case in the federal court. On this memorable day, the petitioner would like to take this opportunity to record his sincere and utmost gratitude to his late parents and his two brothers, Rosalie and Roslan. The petitioner can't express how thankful he is of the love, sacrifices, and support that his family had given him throughout his life. The petitioner would like to express that today is truly a gift for his late parents, his lovely wife, Cik Siti Salme, binti Cik Abdullah, his children, Shafiq, Nazrin, Nazmi, Lokman, and Nina, for all the unwavering support, encouragement, as well as freedom they have afforded him until today to allow him to pursue his dreams. The petitioner extends his utmost gratitude to his pupil master, Mr. Jasdev Singh Gill, for his guidance and knowledge shared throughout with him during his pupillage and to be exposed to intellectual property and corporate law matters. The petitioner is also grateful to all his colleagues in Jasdev Chambers for their guidance and kindness and for having ensured that the petitioner's entry into the legal fraternity was all the more colorful. The petitioner's fond appreciation also goes to his friends for the companionship and comfort they have given him until today. The petitioner would like to thank Rahim, Jafar, Shakri, Shah, Sarah Noor, Sarah Yasmin, and Nana for their continued love and affection that have made him flourish into who he is today. And for that, he is thankful. My Lord, I believe that the petitioner is a fit and proper person to be admitted and enrolled as an advocate and solicitor of this honorable court. I believe all the petitioner's papers are in order, and my learned friends from the Attorney General's Chambers, the Bar Council, and the Kuala Lumpur Bar Committee, respectively, have no objections to this motion. Peguam Negara. Dengan izin Arif, Jabatan Peguam Negara tiada bantahan ya Arif. Majlis Peguam Malaysia. Tiada bantahan. Jabatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur. Dengan izin Yang Arif, Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur tiada bantahan. Oleh kerana kertas-kertas kuasa telah teratur dan oleh kerana Jabatan Peguam Negara, Majlis Peguam Malaysia dan Jabatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur tidak mempunyai apa-apa bantahan terhadap petisyen ini, Mahkamah dengan ini membenarkan permohonan Pempetisyen dan menerima Masuk Kamaluddin bin Muhammad Yassin sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya dan juga memerintahkan nama Kamaluddin bin Muhammad Yassin dan penerimaannya didaftaraikan oleh pendaftar Mahkamah Tinggi Malaya. Terima kasih Yang Arif. Dengan izin Yang Arif, saya dengan rendah diri memohon Mahkamah Yang Mulia ini untuk Pempetisyen menjubahkan diri. Dipersilakan. Terima kasih Arif. Tanya. Dengan izin Yang Arif, Pempetisyen ke-7, nombor Pempetisyen WA 18-982-08-2020, Nur Syafiqah Atira binti Tuan Abdul Aziz. Sila perkenalkan diri anda. Dengan izin Yang Arif, nama saya Nur Syafiqah Atira binti Tuan Abdul Aziz, Pempetisyen ke-7. Dipersilakan Peguam Pengusul. Dengan izin Yang Arif, saya Nur Mala binti Muhammad Muta, Peguam Pengusul, mewakili Pempetisyen Nur Syafiqah Atira binti Tuan Abdul Aziz, dan bersama-sama saya rakan bijaksana yang mewakili Jabatan Peguam Negara, Majlis Peguam dan Jawatan Kuasa Peguam Selangor seperti yang telah diperkenalkan sebelum ini. Dengan izin Yang Arif, saya memohon supaya dapat memperkenalkan Pempetisyen. Beliau dilahirkan pada 9 Ogos 1996 dan merupakan puteri kelima daripada 7 orang bersaudara kepada pasangan Tuan Abdul Aziz bin Tuan Abdullah dan Puan Hamidah binti Ramli. Pempetisyen telah mendapatkan pendidikan awal di SK Tuanku Fatimah dan kemudiannya menerima pendidikan menengah di SMK Pentung.
Pempetisyen telah melanjutkan pelajaran di Pusat Asasi Universiti Islam Antarabangsa Malaysia dalam asasi undang-undang sebelum menyambung pengajian di Universiti Islam Antarabangsa Malaysia Gombak dalam ijazah sarjana muda undang-undang dengan kepujian. Bara yang digenggam biar sampai jadi arang. Berkat usaha, kesabaran dan doa, pempetisyen berjaya menamatkan ijazah tersebut dengan jayanya. Pempetisyen kemudian telah memilih untuk menjalani latihan dalam kamar di Tuan Zarif Osman and Associates di bawah bimbingan Encik Muhammad Zarif bin Osman. Sepanjang tempoh 9 bulan bersama, pempetisyen telah mula mengenal dan memperolehi pelbagai ilmu dan pengetahuan yang sangat berguna dalam bidang perundangan. Dengan izin Yang Arif, pempetisyen juga ingin merakamkan penghargaan kepada insan-insan atau entiti yang terlibat dalam keberadaan pempetisyen di sini. Pertamanya, pempetisyen bersyukur kehadrat Ilahi kerana tanpa izinnya, pempetisyen tidak mungkin berada di sini. Seterusnya, kepada ayah dan ibu pempetisyen iaitu Encik Tuan Abdul Aziz bin Tuan Abdullah dan Tuan Hamidah binti Ramli yang telah membesarkan pempetisyen. Tidak lupa juga kepada ahli keluarga pempetisyen yang lain. Pempetisyen juga ingin merakamkan penghargaan ini kepada para guru di Sekolah SK Tuanku Fatimah dan SMK Bentong yang pernah mengajar pempetisyen. Tidak lupa kepada barisan pensyarah di UIAM, terutamanya para pensyarah di Ahmad Ibrahim Kuliah of Laws. Terima kasih yang tidak terhingga juga kepada rakan-rakan sekolah dan universiti pempetisyen yang pernah mencorakkan hari-hari pempetisyen, terutamanya Izzatul Afifah dan Amy yang sudi berkongsi suka duka dari zaman belajar sehinggalah ke alam pekerjaan, serta Wati yang telah membantu pempetisyen dalam berdirinya pempetisyen di sini pada hari ini. Pempetisyen juga ingin merakamkan setinggi-tinggi penghargaan kepada master beliau iaitu Encik Zarif atas segala tunjuk ajar yang diberikan kepada pempetisyen sepanjang 9 bulan latihan, dan juga Puan Ida yang banyak membantu pempetisyen mengenal bidang perundangan secara praktikal. Tidak lupa kepada staf-staf lain di Tuan Zarif Osman and Associates yang telah membuat hari-hari chambering pempetisyen menjadi lebih ceria. Ya Arif, seterusnya pempetisyen melanjutkan penghargaan ini kepada bahagian RKK Mahkamah Kuala Lumpur, pihak Jabatan Peguam Negara, pihak Majlis Peguam Malaysia, pihak Jawatan Kuasa Peguam Negeri Selangor dan Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur yang memastikan sesi pendengaran ini dapat dijalankan dengan lancar. Beliau juga mengucapkan terima kasih kepada saya yang sanggup menjadi peguam pengusul pada hari ini, yang saya rasa saya sangat berbesar hati dapat menjadi peguam pengusul pada hari ini, Arif. Dan juga terima kasih kepada insan-insan lain yang turut memainkan peranan dalam berdirinya pempetisyen di sini. Saya percaya bahawa pempetisyen adalah seorang yang sesuai dan berkelayakan untuk diterima masuk dan didaftaraikan sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Saya percaya bahawa kertas-kertas kausa pempetisyen adalah lengkap dan teratur, dan bahawa rakan-rakan bijaksana saya daripada Jabatan Peguam Negara, Majlis Peguam Malaysia dan Jawatan Kuasa Peguam Selangor tidak mempunyai sebarang bantahan terhadap permohonan pempetisyen ini. Jadi dengan izin Yang Arif, saya memohon agar pempetisyen Nur Syafiqah Atirah binti Tuan Abdul Aziz dapat diterima masuk dan didaftaraikan sebagai seorang Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Peguam Negara. Dengan izin Yang Arif, Jabatan Peguam Negara tiada bantahan Yang Arif. Majlis Peguam Malaysia. Dengan izin Yang Arif, Majlis Peguam tiada bantahan. Jawatan Kuasa Peguam Negeri Selangor. Dengan izin Yang Arif, mewakili Jawatan Kuasa Peguam Selangor, mereka tiada bantahan. Terima kasih. Oleh sebab pihak-pihak daripada Jabatan Peguam Negara, Majlis Peguam Malaysia dan Jawatan Kuasa Peguam Negeri Selangor tidak mempunyai apa-apa bantahan terhadap petisyen ini, dan oleh kerana kertas-kertas telah teratur, Mahkamah dengan ini membenarkan permohonan pempetisyen dan menerima masuk Nur Syafiqah Atirah binti Tuan Abdul Aziz sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya
dan juga memerintahkan nama Nur Syafiqah Atira binti Abdul Aziz dan penerimaannya didaftaraikan oleh Mahkamah Tinggi Malaya. Terima kasih Yang Arif. Dengan izin Yang Arif, saya mohon supaya pempetisyen dapat menjubahkan dirinya sendiri. Dipersilakan. Sesi Yang Arif. Tanya. Terima kasih Arif. Dengan izinnya Arif. Terima kasih kepada kesemua wakil jabatan dan peguam pengusul. Tahniah diucapkan kepada semua pempetisyen yang telah didaftaraikan sebagai peguam bela dan peguam cara Mahkamah Tinggi Malaya. Diminta sekali lagi diingatkan agar tuan-puan kekal di kedudukan masing-masing dan tidak menutup video walaupun setelah selesai ucapan dari Yang Arif Hakim. Dengan ini, saya menjemput Yang Arif Hakim untuk memberikan ucapan. Dengan izin Yang Arif. Terima kasih. Peguam Persekutuan Puan Nailah Ilhani binti Syamsul Bahari, Cik Selvi Kanagasabai yang mewakili Majlis Peguam Malaysia, Cik Josephine Tiu Yen yang mewakili Bar Kuala Lumpur dan Selangor, serta tuan-tuan dan puan-puan yang dapat mengikuti sidang ini di dalam talian. Izinkan saya membuat sedikit ucapan kepada peguam-peguam baru pada hari ini. Sekali lagi saya mengucapkan tahniah kepada Cik T. Shui Hui, Cik Hanis Adiba binti Harizan, Cik Tan Hui Wen, Cik Muhammad Adam Zikri bin Saiful Bakhri, Cik Lin Yu Chen, Cik Kamarudin bin Muhammad Yassin dan Cik Nur Syafiqah Atira binti Tuan Abdul Aziz kerana telah diterima masuk sebagai peguam bela dan peguam cara Mahkamah Tinggi Kuala. Seperti mana yang kita semua sedia maklum, apa yang dikatakan norma baru ini memaksa kita sekurang-kurangnya untuk sementara waktu ini, walaupun kes-kes jenayah dan sebahagian kes sivil sudah mula didengar secara fizikal, tetapi petisyen kemasukan sebagai peguam bela dan peguam cara masih dilaksanakan secara dalam talian di seluruh negara. Kita mengharap dan mendoakan agar transisi dari pandemik kepada endemik ini akan berjalan dengan lancar supaya dapatlah kita kembali kepada tradisi asal yang penuh dengan kemeriahan di mana petisyen seperti ini dijalankan di mahkamah terbuka secara fizikal. Sementara itu, terpaksalah kita seperti tadi dengan pempetisyen menyarung jubah masing-masing secara kendiri, walaupun saya perasan bahawa tuan-tuan dan puan-puan masih belum biasa dengan cara memakai jubah dengan betul. Maklumlah orang baru. Dengan memakai jubah peguam tersebut, tuan-tuan dan puan-puan bolehlah memperkenalkan diri sebagai seorang peguam bela dan peguam cara Mahkamah Tinggi Malaya. For all intents and purposes, you are now an advocate and solicitor of the High Court of Malaya. If this was a childhood dream, then your dream has become a reality. It is a dream come true. Today marks your official admission into the legal profession. You now have an exclusive right, and I repeat, exclusive right, to appear and plead in all courts of justice in Malaysia as provided under Section 35, the Legal Profession Act 1976, provided you have the practicing certificate and paid the necessary amount for the CDL annual. I wish to speak about a matter which, in my opinion, more often than not, lawyers tend to forget the importance of this. It is paramount that an advocate and solicitor shall maintain a respectful attitude towards the court. This is clearly provided in Rule 15 of the Legal Profession Practice and Etiquette Rules 1978 under the heading Respect to Court. Respectful attitude towards includes not to mislead the court under any circumstances whatsoever. As an officer of the court, an advocate and solicitor should at all times conduct his case fairly and honestly. In Dashan Sin Khaira against MBC M. Tambrahat 1998, 7 MLJ 178, an advocate and solicitor had deliberately and knowingly failed to disclose the existence of the order of court given by one judge in October 1994 when he proceeded to apply for ex parte order before another judge
in January 1995, which was obtained by him, Azmil J, in delivering the judgment of the court held that, and I quote, "We had no doubt whatsoever that such order would not have been issued by Yang Arif Tuan Richard Talala had the appellant disclosed the existence of the earlier order dated 5th October 1994 given by Yang Arif Dato VC Josh. We therefore had no reason whatsoever to disturb the finding of guilt of the appellant by the investigating tribunal, which was subsequently endorsed by the disciplinary board," unquote. The court found that the advocate's solicitor's action were not only wrongful and deliberate, but had caused so much hardship to the respondents. It took cognizance that the 6-month suspension imposed and affirmed by the disciplinary board may appear to be manifestly inadequate. Respect to the court covers various circumstances. For example, your attendance to the court or in a Zoom hearing, your basic courtesy and choice of words, your attire, and your preparedness. What would be obvious and cannot be unseen is when a lawyer wears a t-shirt for a Zoom hearing before a judge. Believe me, I'm talking this from experience not a few weeks ago. An advocate solicitor had appeared before me wearing a round neck t-shirt, using a mobile phone from a car driver's seat. This is completely and utterly unacceptable. A disgrace to the profession. It is a big no-no. Perhaps Cik Selvi, who is representing the bar, can look into this and give a guideline to members of the bar attending the Zoom hearing. It is a basic and simple common sense that an advocate and solicitor, when attending court proceedings, should be formally attired. The way you dress is important to show to the judge that you respect the court and its time. It also shows that you pay respect to the integrity of the judicial system. Other basic guides would include not be late for court without reasonable reasons and request for postponement at the 11th hour on the day of hearing itself. I must say, these basic rules apply regardless whether the proceeding is before a registrar, a magistrate, or judges. This profession is an honorable one. Live up to that and uphold its dignity. Take pride in all the accomplishments that have brought you to today. You will not be here today, but for the tremendous efforts and sacrifices undertaken to complete law school and be conferred with LLB honors. Always remember, good lawyers are always by design, not and never by accident. Memandang ke hadapan, saya mengharapkan apa saja pilihan tuan-tuan dan puan-puan selepas ini, sama ada di dalam bidang advocacy, advisory, conveyancing atau corporate, tuan-tuan dan puan-puan akan berjaya dengan pilihan itu. Tuan-tuan dan puan-puan juga boleh membuat pilihan untuk menganggotai perkhidmatan kehakiman dan perundangan dengan menjadi magistrate, timbalan pendakwa raya atau peguam persekutuan seperti Puan Naila. Sementara itu, kita berada di dalam topik ini. Perkhidmatan kehakiman dan perundangan telah menghasilkan ramai tokoh-tokoh yang sekarang ini menganggotai badan kehakiman. The important thing is do what you love to do. Do things that you are passionate of, and success and happiness will come naturally. Saya mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan terima kasih kepada peguam-peguam pengusul yang telah bersusah payah meluangkan masa tuan-tuan dan puan-puan pada pagi ini. Saya yakin ia amat bermakna kepada Pempetisyen. Lebih-lebih lagi, saya juga yakin ia dibuat secara pro bono. I hope one of you don't send the bill of charges later. Kepada ahli-ahli keluarga dan rakan-rakan Pempetisyen yang mengikuti prosiding ini di dalam talian dari jauh dan dekat secara langsung, hari ini adalah hari menyambut kejayaan mereka. Raihkanlah kejayaan ini. Apa juga pilihan tuan-tuan dan puan-puan selepas ini, Mahkamah mengambil kesempatan untuk mengucapkan selamat maju jaya di dalam karier pilihan tuan-tuan dan puan-puan yang amat dihormati ini. All the best, and wherever you are, always stay safe. Thank you. Terima kasih, Yang Arif. Diminta tuan-puan kekal di video masing-masing kerana terdapat sesi fotografi. Semua boleh betulkan kedudukan.